Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat? Alhamdulillah dapat jumpa kita kali ini dalam video saya. So hari ini sahabat-sahabat, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pejuang-pejuang kita yang hari ini berhimpun di Kuala Lumpur. Walaupun perhimpunan itu tidak mendapat kelulusan daripada pihak polis ataupun kebenaran daripada pihak polis, tapi saya tahu dan saya yakin pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional dan pejuang-pejuang kita tahu bagaimana nak mengatasi perkara tersebut. Alhamdulillah, dengan semangat yang ada, penyokong-penyokong Perikatan Nasional yang ada pada hari ini dapat membuktikan bahawa ramai lagi rakyat Malaysia yang tidak suka kepada Kerajaan Madanun pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Itulah mesej yang jelas, sahabat-sahabat. Kalau hari ini kita dapat permit ataupun dapat kebenaran daripada pihak polis, saya rasa berpuluh ribu lagi yang akan turun. Jadi walau bagaimanapun, apa yang ada tadi yang saya lihat, alhamdulillah, itu satulah mesej jelas kepada Kerajaan Madanun. Kita tidak takut kepada apa yang diambil ataupun digertak oleh Kerajaan Madanun terhadap pemimpin-pemimpin kita. Dan pejuang-pejuang kita tidak takut dengan gertakan-gertakan daripada mereka. Jadi yang kita nak lihat sekarang ni bahawa sesungguhnya Kerajaan Madanun, yang ini pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim, ibarat telur di ujung tanduk. Okey, tadi saya dapat jumpa dengan beberapa sahabat-sahabat saya berbincang dalam perkara ni tentang isu-isu yang berlaku dalam negara. Mereka telah mengatakan kepada saya bahawa usia Kerajaan Madanun tidak lama, berkemungkinan akan tumbang dalam masa yang terdekat. Itu yang kita harapkan. So alhamdulillah, pejuang kita telah melaksanakan tugasnya, pemimpin kita telah menjalankan tanggungjawabnya terhadap program tadi dan menunjukkan mesej yang jelas kepada Kerajaan Madanun bahawa rakyat tolak Anwar Ibrahim dan juga Zahid Hamidi. So kerajaan, rakyat telah mendesak kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim supaya meletak jawatan, dan juga Datuk Seri Zahid Hamidi didakwa semula. Itu mesej jelas daripada rakyat dan juga penyokong-penyokong Perikatan Nasional. So saya harap kepada puak-puak PHBN, fikir-fikirkanlah dalam kehadiran yang ada tadi yang saya dimaklumkan, ada juga orang daripada PH dan juga orang daripada UMNO dan juga NGO-NGO yang pro kepada Anwar Ibrahim sebelum ni, akhirnya dia bersama dengan Perikatan Nasional untuk bersama-sama berkumpul melontarkan ataupun memberi mesej jelas kepada Kerajaan Madanun, terutama Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi sahabat-sahabat, sabar, relax, berdoa, teruskan perjuangan, istiqomah kita dalam perjuangan. Kita mohon kepada Allah Ta'ala supaya kerajaan ini cepat tumbang. Dan seperti mana yang diakui oleh sahabat saya bahawa Kerajaan Madanun ini ibarat telur di ujung tanduk. Itu saja kita harapkan. Semoga kita mendapat satu pertolongan daripada Allah Ta'ala supaya kerajaan-kerajaan yang seperti begini, yang menzalimi hak rakyat, yang membuat yang gagal untuk membaiki ekonomi dan juga sara hidup rakyat, kita kalau boleh, kita tak nak mereka terus bermaharaja rela ataupun terus memerintah negara kita. Itu saja sahabat-sahabat, perkongsian saya untuk hari ini. InsyaAllah kita jumpa di lain-lain konten untuk kita kongsikan isu-isu semasa politik. PN the best, PN the best, PN the best. Takbir. Aizkali wabilai taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.